Hai geng! Alright geng, IZ Electronics pertama kalinya menganjurkan pertandingan Fashion Technology Competition 2024. Jadi, apa tu Fashion Technology kan? Fashion Technology ni geng merupakan gabungan antara dua bidang ni. Fashion dan juga teknologi. Jadi, pop terhasillah satu produk inovasi. Okay, contohnya produk inovasi ni, baju yang diglap-glap tu, baju pusing-pusing ataupun kasut terbang. Pertandingan ni geng ada kait dengan STEAM konsep tau, iaitu Science, Teknologi, Engineering, Arts and Mathematics. Pertandingan ni ada 3 kategori. Pertama, Junior Innovator, Young Innovator dan lastly, Master Innovator. Registration fee untuk Junior Innovator free sahaja. Untuk Young Innovator hanya perlu bayar RM50. Master Innovator hanya perlu bayar RM120. Tiga-tiga kategori ni akan dapat free kits tau. Okey, pendaftaran dah dibuka geng daripada 1 Jun sehingga 30 Jun 2024 ni. Okey, dan boleh join free webinar sebelum daftar tau geng. Geng, best kan? Tunggu apa lagi geng? Jomlah join pertandingan ni. Nak daftar tu korang perlu scan QR code kat sini ataupun korang boleh register melalui link. So link tu di bio kami, okey? For more information about this competition, korang boleh contact us kat sini tau. Okey, ataupun boleh email. Tagline for this competition, where innovation meets style. Alright gang, tu saja. Bye.